Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam video kali ini kita akan bincangkan jawapan bagi soalan-soalan dalam buku aktiviti muka surat 112 dan 113. Kita teruskan dengan muka surat 112. Selesaikan. Okey. Mari kita lihat aktiviti satu. Soalan yang pertama, soalan satu. Bella ada wang sebanyak empat puluh lima ringgit sembilan puluh sen. Ayahnya beri lagi lima puluh ringgit. Jadi kita lihat soalan E. Kira jumlah wang Bella. Bila kita nampak perkataan jumlah, kita akan gunakan operasi tambah. Jadi, mari kita selesaikan dalam bentuk lazim. RM45.90 tambah RM50. Sama dengan... Pertama sekali kita akan buat garisan bagi memastikan nombor yang kita tulis berada pada nilai tempat yang betul. Kita lihat RM50 tidak ada nilai sen, jadi kita akan tambah sendiri nilai sen. Kita letak titik perpuluhan, sifar, sifar. Barulah kita selesaikan. Sifar tambah sifar sama dengan sifar. 9 tambah sifar sama dengan sembilan titik perpuluhan salin semula lima tambah sifar sama dengan lima empat tambah lima sama dengan sembilan jangan lupa letak RM jadi jumlah wang bela adalah sembilan puluh lima ringgit sembilan puluh sen kita lihat soalan B. Kira baki selepas dia beli buku berharga RM30.50. Jika Bella beli buku, nilai wangnya akan berkurang. Bila berkurang, bermaksud kita akan menggunakan operasi tolak. Jumlah wang Bella tadi RM95.90. Tolak harga buku, 30 ringgit 50 sen, sama dengan. Oke, okay, mari kita selesaikan dalam bentuk lazim. Tolak. sama dengan buat dahulu garisan dan selesaikan sifar tolak sifar sama dengan sifar 9 tolak 5 sama dengan 4 titik perpuluhan salin semula 5 tolak sifar sama dengan 5 9 tolak 3 sama dengan 6 RM. Jadi baki wang bela adalah enam puluh lima ringgit empat puluh sen. Okay? Kita lihat soalan yang kedua. Ibu Reka beli lapan kuntum bunga. Harga sekuntum tiga ringgit. Berapakah wang yang dibayar oleh ibunya? Ibunya beli lapan kuntum bunga. Satu kuntum berharga tiga ringgit. Jadi, berapa harga lapan kuntum bunga? Kita akan gunakan operasi darab. Harga sekuntum bunga tiga ringgit kita darab dengan bilangan bunga yang dibeli iaitu lapan kuntum. Jadi jawapannya adalah, mari kita kira. Darab lapan sama dengan tiga darab lapan sama dengan dua puluh empat. Jadi, kita tulis dua puluh empat dan unit RM. Jadi, wang yang perlu dibayar oleh ibunya adalah dua puluh empat ringgit. Kita teruskan dengan soalan ketiga. Bapa Razie agihkan empat puluh ringgit sama banyak ke dalam lima keping sampul. Kira wang di dalam setiap sampul itu. Ha, bila diagikan sama banyak, bermaksud kita akan gunakan operasi bahagi. Jadi, RM40 dibahagikan sama banyak ke dalam 5 keping sampul. Mari kita kira. Kita buat bentuk lazim bagi bahagi. -bahagi. kita lihat sifir 5. 5 darab berapa sama dengan 40. 5 darab 8 sama dengan 40. 8 kita letak di atas. 40 kita letak di bawah. Kita letak operasi tolak sama dengan 40 tolak 40 sama dengan sifar. tidak ada baki. Jadi jawapannya adalah lapan ringgit. Kita teruskan dengan latihan muka surat 113. Latih diri. Arahan yang diberikan ialah kira baki wang Johan. Di laluan manakah dia berbelanja secara berhemat. Bila kita nampak perkataan berbelanja bermaksud wang itu akan semakin berkurang. Kita akan gunakan operasi tolak. Okey, kita lihat Johan telah mendapat wang sebanyak RM50. Ada tiga pilihan laluan Johan. Laluan A, laluan B dan laluan C kita akan selesaikan satu per satu laluan. Kita lihat dahulu laluan A. Laluan A, Johan beli buku dan majalah berharga RM20 dan derma hari pahlawan sebanyak RM15. Jadi mari kita kira baki wang Johan. Johan ada RM50. Kita tolak dengan harga buku tadi. Oke, okay, harga buku dan majalah sebanyak 20 ringgit. Sama dengan. Sifar tolak sifar sama dengan sifar. 5 tolak 2 sama dengan 3. R, N. Oke, okay. Kemudian, kita tolak lagi dengan derma hari pahlawan sebanyak RM15. Kita tolak RM15. Sama dengan sifar tolak 5. Tidak boleh, jadi kita akan pinjam dengan nombor 3. 3, Pinjam satu tinggal dua. Satu yang dipinjam letak di atas. Sifar potong letak di atas. Sepuluh tolak lima sama dengan lima. Dua tolak satu sama dengan satu unit RM. Jadi baki wang Johan di laluan A adalah lima belas ringgit. Mari kita lihat baki di laluan B. Okey, laluan B. Johan akan beli hadiah sebanyak RM30. Okey, mari kita selesaikan dahulu. Johan ada RM50. Dia beli hadiah sebanyak RM30. Kita tolak sama dengan sifar tolak sifar sama dengan sifar. 5 tolak 3 sama dengan 2 unit RM. Kemudian, Johan beli alat tulis sebanyak kita ada lima ringgit, enam ringgit, tujuh ringgit, lapan ringgit dan tujuh puluh sen. Johan beli alat tulis sebanyak lapan ringgit tujuh puluh sen. Jadi kita tolak lapan ringgit tujuh puluh sen sama dengan Mari kita kira baki wang Johan. RM20 tidak ada nilai sen, jadi kita akan tambah sendiri, letak titik perpuluhan, sifar, sifar. Sifar tolak sifar sama dengan sifar. Sifar tolak 7 tidak boleh, jadi kita akan pinjam dengan nombor sebelah. Nombor sebelah adalah sifar, tidak boleh pinjam juga, jadi kita pinjam lagi dengan nombor 2. 2 pinjam 1 tinggal 1, 1 yang dipinjam letak di sebelah. 10 pinjam 1 tinggal 9, 1 yang dipinjam letak di sebelah, sifar potong letak di atas. 10 tolak 7 sama dengan 3, titik perpuluhan letak semula, 9 tolak 8 sama dengan 1, 1 tolak tidak ada apa-apa nombor sama dengan 1, unit RM. Jadi pada laluan B baki wang Johan adalah RM11.30. Mari kita lihat laluan C pula. Johan ada RM50. Kita tulis dahulu RM50. Kita tolak dengan pertama sekali Johan akan beli mainan. Okey, mainan berharga kita ada RM10, RM15. 16 ringgit, 17 ringgit, 18 ringgit, 19 ringgit. Okey, 19 ringgit, 90 sen. Mainan berharga 19 ringgit, 90 sen. Kita selesaikan dahulu. 50 ringgit tidak ada nilai sen, jadi kita tambah sendiri titik perpuluhan sifar-sifar. Okay. Sifar tolak sifar sama dengan sifar. Sifar tolak sembilan tidak boleh jadi kita pinjam dengan nombor sebelah. Sifar ini tidak boleh kita pinjam juga jadi pinjam lagi dengan nombor lima. Lima pinjam satu tinggal empat. Satu yang dipinjam letak di sebelah. Sepuluh pinjam satu tinggal sembilan. Satu yang dipinjam letak di atas. Sifar potong letak di atas. 10 tolak 9 sama dengan 1. Titik perpuluhan letak semula 9 tolak 9 sama dengan sifar. 4 tolak 1 sama dengan 3. RM. Okay, kita lihat seterusnya. Johan derma anak yatim sebanyak RM5, RM6, RM7, RM8, RM50. Jadi kita tolak 8 ringgit 50 sen. Sama dengan, oke, okay. sifar tolak sifar sama dengan sifar. 1 tolak 5 tidak boleh, jadi kita pinjam dengan sebelah. Sifar tidak boleh juga dipinjam, jadi kita pinjam dengan 3. 3 pinjam 1 tinggal 2, 1 yang dipinjam letak di sebelah. 10 pinjam 1 tinggal 9. 1 yang dipinjam letak di atas, 1 potong letak di atas. 11 tolak 5 sama dengan 6. Titik perpuluhan kita letak. 9 tolak 8 sama dengan 1. 2 tolak tidak ada apa-apa nombor sama dengan 2. Unit RM. Jadi kita lihat baki wang mana yang paling banyak laluan yang mana Johan berbelanja secara berhemat di laluan C kerana laluan C mempunyai baki wang yang lebih banyak berbanding laluan yang lain Sampai sini sahaja video kali ini kita jumpa lagi dalam video seterusnya